adalah anak si mayat. Nak, dah anak lah mayat kau, dah anak sepambok dah ni. Hak bodoh letak dah. Nak, dah reti ke benda. Nah. Ha. Dan menyatakan segala doa kemudian daripada semayang dan lain daripada warid. Yang warid yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sahabat ni. Neh. Wirid lepas semayang ni tidak ada pun Nabi kata kena wajib kena baca ni. Bacalah sekadar mana yang kita sempat. Kalau kita tak ada kerja baca biar banyak. Kalau kita ada kerja baca pendek pun tak apa, baca belajalang pun boleh. Nak nak baca lain pada Tok Imam pun tak apa, nak sama dengan Tok Imam pun tak apa. Boleh belaka, jangan balah. Kalau ni dia kata, dah boleh baca pula wirid sama dengan Tok Imam, bida'ah pula tu ngaruk belaka. Dah boleh baca kuat pula, boleh. Mu nak baca kuat, nak baca kohor, baca. Yang tak pakarnya, tak maris juga, tak maris sejik. Hak tu, hak susah. Nak? Ha, tapi kalau kita nak baca lain pada Tok Imam baca ramai-ramai, kita jangan baca kuat. Nak? Tok Imam ramai-ramai dengan makmum. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kita belakang, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Apa kat nandang? Nak? Ha, panggil gila khinzir. Sebab tu ulama kata dalam bacaan selepas salam. Nak? Kuk pandai kita. Kita nak baca sama dengan Tok Imam boleh. Kita ada wirid, kita suku boleh. Kita nak baca pendek boleh, nak baca panjang boleh, sama dengan imam boleh. Imam Syafi'i kata kalau kita ada masa, yang afdalnya kita biar selesai sama dengan imam. Kalau ada masa. Ha. Ha. Dadang dah pasal kena gi. Gi dalam jalan boleh wirid. Kita ada kerja pula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh gi lalu pasal ada kerja. Ambil motosikal. Nak wirid atas motor. Rung. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Macam kita wirid dalam sejid juga. Siapa kata pilih? Allah ma'anta salam. Wa minkas salam. Wa ilaika ya'udus salam. Orang sebelah tengok. Eh. Tengok apa tengok? Nah. Tengok, tengok pula. Dah. Ha, tak ada apa-apa dalam kereta. Boleh tak wirid? Nampak? Qiyama wa ku'uda wa ala junubikum. Ha, kabar dah kan? Wirid ni, zikir ni, ingat Allah, sebut Allah, dah mesti duduk. Dah kita ada kerja, belang jalan, belang berlari, belang duduk, belang tertang boleh. Tak ada masalah. Tertang gini, kaki tak kaki. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ada ha? Nak? Ha. Tu dia tu kaki kalau kita wirid pula bawa tu sikar kan, lagi accident. Lagi bagus. Accident, mujur baru. Mu accident mati tengah wirid. Nak? Boleh tak? Subhanallah, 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 lakum bahan lagi minyak. Tak? Boleh tak mati gitu? Boleh tak? Mulut basah menyebut nama Allah, mati langgar di lori. Boleh tak? Ni tengah bilang witi wa aisyah mati. Faham tak? Dan orang yang soleh-soleh yang dulu-dulu kita nak baca zikir hak Nabi baca dalam hadis boleh, nak baca doa sahabat boleh, nak baca zikir para tabi'in boleh, nak baca doa-doa para imam, para ulama, para wali boleh, atau hak tok guru kita karang boleh ke, atau hak kita reka sendiri boleh belaka, kata ulama. Semua molek belaka. Yang paling afdal maksur hak datang daripada lidah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hak tu nombor satu. Nah, ai dak ya balah ha. Nak baca ni, baca ni, aku nak baca ni, baca ni. Senang. Neh. Ha. Apa-apa pun hak terbaik daripada Rasulullah. Neh. Ha. Bak ada gak orang dia baca zikir ni hak tok guru dia susung. Gini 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 hak tok imam lain. Tak ada masalah. Comel belaka. Boleh pahala belaka. Jangan main-main. Nah. Subhanallah tamlaul mizan. Sekali sebut subhanallah penuh timbangan. Bukan racing, timbangan di hari akhirat. Nampak? Dia suka. Betul tak? Subhanallah walhamdulillah. Tambah suti lagi alhamdulillah. Tamla'ani. Dua timbangan penuh di hari kiamat. Nak? Jangan main-main sebut zikir. Walaupun sepatah pun tak apa dah. Nak? Ha, sebab tu kalau orang awak arwah di tahlil kan? Nak? Ha, setengah tempat liwak panggil wak arwah. Tahlil la ilaha illallah. Kita sebut sekali apa? Tuan Umar kata, apa sebut sekali je? Dua lima. Aku nak sebut sekali. Wajib je. Ulama-ulama yang amang tu dia karang je lah.
pada kita nak benda amalan-amalan kita nak buat, benda nak hadiah pada orang telah mati. Dia pun buat sekatu kali. Nak, bukan wajib. Kita nak ikut dia, apa kita nak reka sendiri, apa? Nak, buat arwah, kita tak buat macam orang lain. Kita baca kul huwallahu ahad tiga kali. Boleh? Ada masalah? Orang tak buat gitu lah, tak buat gitu. Peduli apa pun tak buat, boleh belaka? Bukan wajib. Baca sekatu kali itu wajib tak? Talik? Tak. Nak, elok dibaca. Dah kita nak baca 99, boleh? 97 pun boleh. Tuh nak? Ha, biar faham gitu. Benda kita buat, kita faham dah. Amalan ni kita buat tahlil, tak baca macam orang ramai. Nak, kita nak baca sekali je. La ilaha illallah, kita doa. Tak boleh kata apa tuan rumah. Sebab la ilaha illallah afdalu kalimah, afdalu ma qultu wan nabiyyu min qabli. Kalimah yang paling afdal yang aku sebut dan nabi-nabi sebelum aku sebut. La ilaha illallah. Nombor satu sekali. Lepas tu jumlah ulama, zikir yang paling tinggi nilainya la ilaha illallah. Faham? Afdalu ma qultu, aku yang aku sebut hak maha sekali la ilaha. Nabi kata. Nah, tu Omar kata mana sekali kan 100 kali. Eh dak ajik tu Omar. Sekali saja. La ilaha illallah. Penuh 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Jangan main-main kalimah tauhid. Nampak? Ha, okey, kita buat sekali malam ni. 1 2 3. La ilaha illallah. Ha. Sekali gitu ah. Ada orang tulis tak? Ada dak orang tulis yang paling tu? Tak ada orang tulis. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atiq. Kan dia kata boleh kan? Raqib atiq. Tak? Tak ada. Amalan ni kita nak tahlil belaka kata Tuan Mahir, kita baca kul hu tiga kali. Nabi kata, sekali baca kul hu macam 1/3 Quran. Dah tiga kali baca, dah khatam. Fadilat dia. Tak apa-apa. Nak? Ha, kena tukar sekali. Baca sekali la ratik la ilaha illallah. Boleh ya? Kalau ada orang mati-mati. Ke mana? Dia sikit boleh makan darah. Nah. Dah. Asal ikhlas. Dr. Wahabah Zuhaili sebut dalam fatwa dia. Siapa yang tidak ikhlas membaca tahlil, kemudian dia tidak boleh menghadiahkan apa-apa kepada si mati. Nampak? Hidup lagi pengarang duduk di Syria. Pengarang kitab fiqh islami tafsir al-munir, bukan barang orang. Nampak? Kita kena ikhlas dulu nak kita orang panggil wak arwah tu, ikhlas. Bila ikhlas kita sebut sekali la ilaha illallah, ada ganjaran. Bila ada ganjaran, sah kita kata Allahumma ja'al sawaba ma qara'tu wa ma halaltu min qawli la ilaha illallah ila arwah pulang ibnu pulang. Ha, baru betul. Ni gila akan kedara. Ada tak? Niat ikhlas itu? Tak ada lah. Nah, niat tak nak makan. Pagi tu tak makan dah nasi. Sebab nak nak ini malam ni umpak leh namak lah ni. Boleh, boleh. Nasi minyak lah ni. Nak? Ha. Tak ada pahala tak? Tak ada pahala. Bila tak ada pahala pun nak hadiah kepala otak apa. Habis saja tuan rumah. Mampu 1,500. Tak boleh kepeng. Nak? Ha, biar juru sangat. Jangan buat punah harta benda orang. Nak? Ha. Sebut sekali. Malam ni kita buat sekali kata Ketua Amah. Tamu buat banyak kali. 1, 2, 3. La ilaha illallah. Kata belaka. Okey, Ketua Amah. Asyik. Faham? Nah, apa benda? Ha, betul. Bukan kita suruh buat gitu. Nak faham. Benda kita buat tu kita faham dah. Kita duduk wirik lepas ni faham dah. Benda hukum ni. Baru senang. Baru kita dah balok. Nak? Ha, tengok orang buat tangan sini. Mana buat mana? Nah, dia mazhab ambali di cerung hadis buah tinggi. Nak? Orang buat bawah pada pusat. Nak kan dia cerung pada Imam Hanafi. Hanafi kata hadis ni lebih kuat pada atas dada. Nak? Jadi kita ada ilmu. Oh gitu. Ada apa kan? Nah, kita atas pusat. Nak? Oleh ada mazhab Maliki dengan Hanbali atas ada pusat. Tak balas langsung dah. Comel belaka. Kerana hadis ada belaka. Jangan hak tak ada hadis. Ibu bawah pegang burung. Itu tak ada hadis tu. Oh tu set main burung titik. Nah. Jadi bila kita ada ilmu, kita jadi baik dengan orang. Ya, jadi baik dengan orang, jadi tak buruk suka dengan orang. Dan kita boleh tolong orang dan kita boleh memberi manfaat pada diri kita, ibu bapa kita dan masyarakat. Nah, walaupun kita pandai saja Fatihah.
Dia ajarlah kawan dia sama-sama mak repik orang congek mutul. Kawan ni dah reti petiha. Dia seorang lah. Set mutul dia pandai petiha. Dia ajar. Dapat pahala berlipat ganda. Tak putus selama orang guna petiha dia. Nak, pada hari pandai petiha, mayang tak pun. Ha tak, pandai petiha. Tapi dapat juga pahala tu nak kabur. Pentingnya kita menjadi alim. Bukan alim makna ulama besar. Tapi kita jadi tahu daripada kita tak tahu. Dan doa hibzul iman dan beberapa faedah yang amat besar kelebihan dijadikan oleh Allah akan kitab ini semata-mata khalif bersih bagi zatnya dirinya Allah yang maha mulia, bukan niat kerana apa tapi nak mencari keredaan Allah, kata pengarang amin. Mana ya Allah, istajib doa lana, perkenankan doa kami. Wallahu a'lam.